Jempol lah bangun okay. Terima kasih. Ringkas dulu. Yang sebelum itu saya nak kempen, walaupun Timbalan Menteri Kesihatan tak kempen. Sekarang ni second dose Penggalak sedang berada di bingkit bawah. Hanya sedikit saja ahli parlimen, jadi banyak lengan ahli MP yang belum disuntik, jadi tak kempen tadi. Jadi lupa, tak apa. Jadi kes influenza, virus influenza yang hari ini nampak ada peningkatan dan juga jangkitan saluran pernafasan, di mana ini adalah peningkatan yang baru. Saya nak tanya Menteri, sejauh mana kes ini dah merebak, dan kita tahu bahawa di Johor dan juga di Pulau Pinang ada penambahan penggunaan katil di hospital. Yang kedua pula, bilakah keadaan ini macam dibagi vaksin COVID ni, adakah vaksin untuk influenza ni kepada kanak-kanak ataupun mereka yang terkesan di bawah program yang seperti mana kita buat hari ini, di mana vaksin COVID yang kita buat pada kanak-kanak? Mohon Menteri untuk menjawab. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Tan Sri, yang betul. Yang pertamanya, bukan saya tak kempen. Saya belum habis lagi. Memang saya nak kempen sebelum duduk ni. Cakap ialah lupa. Dah Menteri ni. Dah terkempen. Cakap dah lupa lah. Ya. Yeah. Saya dah kempen lah semalam. Kita dah kempen. Walaupun saya, Tan Sri Ketua, saya nak ingatkan bahawa kita dah mulakan suntikan vaksinasi untuk second booster di sini. Jangan tak datang lengan pula. That's number one. Number two, kita juga ada buat NHSI, National Health Screening Initiative, sedang berlangsung di klinik kita di bawah pengurusan Dato' Dr. Muru. Jadi jangan ada siapa-siapa yang tak datang kan untuk buat penilaian, sebab kita ni kebanyakan yang umur dah melebihi 40. Jadi saya nak beritahu tu dulu kan. Walaupun soalan ni agak sedikit terkeluar lah, kita sedang bincang tentang vaksinasi COVID, tetapi yang pertamanya, vaksinasi untuk influenza kita tak bagi, diambil di swasta. Okey, baik. Minggu epid 31 2022. Saya baca sikit, sebanyak 3 kluster di jangkitan saluran pernafasan akut yang dilaporkan ke Crisis Preparedness and Response Center Kebangsaan. Ini menjadikan jumlah cumulative kluster 279 kluster, peningkatan 197 kluster atau 240.2% berbanding dengan jumlah komuniti kluster yang dilaporkan bagi tempoh yang sama pada tahun lepas, iaitu 82 kluster. Daripada 279 kluster yang dilaporkan, 24 kluster telah disahkan sebagai kluster influenza, manakala 203 kluster bagi kategori kluster influenza like INERS atau LI dan 52 kluster URTI. Secara kumulatif sehingga kini, sehingga hari ketiga minggu epid ke-31, 230 kluster dilaporkan berlaku di sekolah menengah dan rendah, 22 kluster di tadika, 11 kluster di institusi latihan dan kolej, 7 kluster di rumah persendirian, 5 kluster berlaku di pusat jagaan, 3 kluster berlaku di tempat kerja dan 1 kluster berlaku di pusat pemulihan penagihan narkotik. Secara kumulatif bagi tempoh yang sama juga, negeri-negeri yang melaporkan kluster jangkitan saluran pernafasan akut yang tinggi adalah Perak 50 ataupun 17.292% kluster, Selangor 42 kluster dan wilayah persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya 39 kluster. Namun begitu, tiada kes kematian dilaporkan dari kesemua 279 kluster yang telah direkodkan sepanjang tahun ini. Jadi terima kasih banyak-banyak, dan saya nak ulang sekali lagi, untuk influenza vaksin kita boleh ambil di tempat swasta dan sebagainya. Terima kasih.